Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ibadallah, usikum wa iyaya bitaqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Saudaraku, segala puji milik Allah dengan mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin. Dan sholawat beserta salam mudah-mudahan senantiasa tercurah kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan mengucapkan Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Saudaraku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, suatu hari sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaitu Abdullah bin Umar dan Ubaid bin Umair mengunjungi rumah Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah lama wafat. Kemudian Abdullah bin Umar berkata kepada Aisyah, "Ya Ummul Mukmin, adakah sesuatu yang membuatmu bangga dari apa yang kamu lihat dari pribadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam?" Aisyah radhiyallahu anha mendengar pertanyaan itu, beliau menangis. Kemudian berkata, "Wahai sahabat-sahabat Nabi, sesungguhnya segala sesuatu yang dilakukan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sungguh mengagumkan. Pada suatu malam beliau datang ke rumahku, menginap di rumahku. Tetapi tiba-tiba beliau berkata kepadaku, 'Wahai Aisyah, izinkanlah pada malam hari ini aku untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala.' Maka Aisyah menjawab, 'Wahai Rasulullah, sesungguhnya aku berbahagia berada di sisimu, dan aku pun berbahagia apabila malam ini engkau jadikan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala.' Lanjut Aisyah radhiyallahu anha, "Aku melihat Rasulullah mengambil air wudhu dan beliau berwudhu. Kemudian beliau berdiri membaca Al-Quran di dalam sholatnya. Sehingga aku melihat beliau menangis sampai air matanya berderai membasahi janggutnya. Kemudian aku melihat beliau duduk. Kemudian beliau memuji Allah sehingga beliau menangis sampai air matanya membasahi tenggorokannya. Dan kemudian aku lihat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berbaring ke sebelah kanan, dan aku melihat beliau menangis sampai air matanya membasahi lantai. Kemudian sampai datang Bilal mengumandangkan azan subuh. Kemudian beliau mendatangi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dengan memanggil, 'Ya Rasulullah, telah tiba waktu subuh.' Kemudian ketika Bilal menjumpai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, melihatnya Rasulullah sedang menangis, dan Bilal pun berkata, 'Ya Rasulullah, kenapa engkau menangis? Bukankah dosa-dosamu yang telah lalu maupun yang akan datang telah Allah ampuni?' Apa jawab baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Beliau menjawab, 'Wahai Bilal, afala akunu abdan syakura? Tidakkah pantas aku menjadi hamba yang banyak bersyukur?' Saudaraku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Rasulullah bersabda, 'Sesungguhnya aku menangis sepanjang malam ini adalah karena telah turun ayat kepadaku yang berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ardh wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh
Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina azabannar. Saudaraku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Rasulullah bersabda, sesungguhnya barang siapa yang membaca ayat ini maka tidak menghayati arti dan tujuan dari ayat ini, maka sungguh dia telah celaka. Saudaraku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini gambaran dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika ayat-ayat suci Al-Qur'an turun kepadanya. Beliau terima dengan penuh keharuan sehingga Aisyah pun menceritakan, Aisyah radhiyallahu anha pun menceritakan bagaimana Rasulullah menangis sepanjang malam ketika menjelang tidur sampai datang waktu subuh. Ternyata yang turun kepada beliau adalah ayat-ayat yang mengatakan atau berbunyi, inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil liulil albab. Sesungguhnya di dalam pergantian siang dan malam dan pergantian langit dan bumi terdapat tanda-tanda bagi orang yang berakal. Siapa mereka yang berakal? Ada dua syarat ketika kita berakal, yakni yang pertama alladzina yazkurunallah, orang-orang yang mengingat Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, yaitu orang-orang yang memikirkan tentang penciptaan langit dan bumi. Hadirin jamaah rahimakumullah, ketika Rasulullah menerima ayat ini sungguh luar biasa. Beliau menjadikan pikiran dan hatinya, apa yang beliau lihat, apa yang beliau dengar, apa yang beliau rasa, menjadikan beliau ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Beliau menangis dalam keadaan berdiri. Beliau bernangis ketika beliau duduk, dan beliau menangis ketika beliau berbaring. Semuanya ingat kepada Allah. Tidak sia-sia Allah menciptakan langit, tidak sia-sia Allah menciptakan bumi, menjadikan beliau ingat kepada Allah dan merasa kecil di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Inilah salah satu mukjizat yang Allah turunkan kepada baginda Rasulullah dari Al-Quran. Dari sekian banyak yang Allah jadikan sebagai bukti mukjizat Al-Quran adalah ketika kalimat-kalimat yang diturunkan kepada baginda Rasulullah SAW menjadikan dia ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dari kisah ini dapat kita ambil pelajaran bagi kita semua untuk menjadikan apa yang kita lihat, apa yang kita dengar, apa yang kita rasa, menjadikan kita ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tataplah langit, tataplah bumi, tataplah lautan, dengarlah segala sesuatu atau suara yang ada di bumi ini, tetapi menjadikan apa yang kita lihat, menjadikan apa yang kita dengar, menjadikan kita ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ingat kepada Allah adalah diibaratkan kita bagaikan bintang yang bersinar di bumi yang dilihat oleh penduduk langit, seperti penduduk langit melihat cahaya bintang yang ada di langit. Demikian, mudah-mudahan ada manfaatnya bagi saya sendiri dan umumnya bagi kita sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Subhanakallahumma wa bihamdi asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.